orang bingkrap di padang mahsyar ni, Nabi kata yang pertama orang Islam, nombor dua tak tinggal sembahyang, nombor tiga tak tinggal zakat, nombor empat tak tinggal puasa. Bankrupt jadi ahli neraka. Tapi sambil duk buat sembahyang, sambil duk puasa, sambil duk zakat apa semua elok, umrah haji pi, sambil duk canang aib orang kat luar ataupun apa dia, ataupun sambil duk ambil hak orang ni. Nabi bagi contoh ni, Nabi kata ejek orang tu, hina orang ni, fitnah orang tu, ambil harta orang ni, bunuh orang tu, pukul orang ni. Nampak semua hak orang, semua hak dia buat ni dosa yang kaitan dengan orang. Lalu diberikan, rupanya di mahsyar esok semua tu Allah kira. Jangan risau tuan-tuan, orang buat jahat kat kita ke apa, kalau kita benar bersabar,